Kua Hill Resort. Yang cantik yang sampai tu. Cuba tengok pemandangan. Bawah tu glamping. Yang ni tu mini zoo. Ada burung. Ada burung. Merak. Ni watermala. Watermala memang cantik gila. Tapi tekun tak open nak ni. Tekun lama. Bawah tu glamping cantik. Watermala. Memang nice lah. Haa, tengok tu. Ada yang mandi kolam. Ada yang mandi kolam waktu malam. Lepas tu. Okay, terima kasih. Bye.